batu ahli ibadat daripada kaum Yahudi didatang jumpa Umar. Kan dia tanya berkenaan tentang ayat al-yauma akmaltu lakum. Al-yauma akmaltu lakum. Jadi pendeta Yahudi tu dia bagi tahu dekat Baik, nyawa di. Selamatkan pada Rosli. Allah selamatkan kamu. Okay, terima kasih Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Program Sabil, Program Sabil daripada Masjid Al-Haramain. Jom umrah dengan Masjid Al-Haramain. Mantap. Sampai lagi. Muntaz Kedah. Shri Devi.